Hari ni tak ada video lagi, geng. Benda aku nak lewat. Nak try tengok. Bawa settle motor customer. Tengah dah testing. Customer ni buat 62, geng. 62 Red Leo. Hit Red Leo, Vlog ASR. Pick up dia, sedap. Okay, ECU dia pakai, ECU data tag. Okay, ni kami dah siap pasang. Dah first start, dah buat ni semua. So sekarang ni dah proses checking lah. Belum okay lah, nak kena dyno balik lah. Dyno lah. Alhamdulillah, enjin senyap semua. Piston tengah baru, tak boleh rem sangat. Kita bawa-bawa ke tu lah. Okay, apa tu enjin? Okay. Motor ni, V1. Okay. Settle. Sekarang ni, motor ni bukan nak kata settle. Terus boleh submit kepada customer. Customer semua saya bawa video. So, kita akan testing lagi. Kita akan pasang semua. Sebab tadi Syamil dah repair, customer ni tak banyak pun nak buat. Enjin satu, lepas tu repair carrier. Carrier dah ketat. And then dah buat fork. Fork nak tukar tu set baru, dia dah hantar barang dah. Okay, so motor ni kita akan settle-settle tu slow-slow lah. Alright. Settle slow-slow yang tu. Semua, enjin semua dah settle. Nak tengok ada leaking, tak ada leaking. Macam mana. Kalau pelik sangat, kita akan adjust apa tepek balik. Okay. Okay, lepas tu next kita akan buat 62 juga. Okay, yang ni kita buat 62. Kami buat 62 ESR. Kita tunjuk sikit lah, geng. Nampak water pump Red Leo ESR. Head Red Leo lah. Head Red Leo V2 Pro. Apa blok ESR. Ada apa, ang? Nampak tu? Ada tu, cari tengok. So next kita nak buat Y suku juga. Ini V1, nampak V2. V2 ni barang dia. Tapi V2 ni kita buat biasa je. Okay, total body 32, block NLK 32. Okay, block NLK 32, total body 32. Saya tak boleh spring valve. Cam ASR 2, head standard. Mana head dia? Saya letak sini. Saya pause sikit, geng. Minta maaf. Okay, head standard. Head ni akan dipoting. Okay, head standard poting. Nanti nak dekat spring valve, kita buat head standard poting untuk motosikal ni. Okay, head standard poting. Dia akan di dyno juga semua. Okay, motor ni pun ni benar-benar ni simple sikit lah. 62 tapi dia pakai superheat 20-23. Total body 32. Itu je. Total body 32 SWR. Okay, trumpet pun tak pakai, kita pakai biasa punya. Water pump tukang apa semua lah. Right. Okay, tengok lah lagi. Apa-apa kita sambung video lah. Nak settle bengkel sat. Aduh. 6 suku. Nak pilih bini saya pula. Tapi tak pilih MVX lah. Okay, kita nak kereta. Alright, saya nak ambil cap kan. Oh dia. Cap pun dah rusuh. Nak kena pergi order baru kat Pambok lah. Yang tanya CV8 tu ada. Tak terurus lah. Arm dah buat standard balik. Tak terurus lah. Ini pun langsung nak jual yang ni. Want to fire, stand by. Want to fire, lag. Tunggu blok siap. Bermua relax lah. Okay. NVX. Cun. Saya ada ride ahad ni. Ride. Nak test. Okay, jom. Keluar cepat. Aduh. Okay, settle. Alhamdulillah. So, sekarang ni dah pilih bini saya, Zat. Alright. So malam ni tak ada apa, bagi rest. Okay, besok saya nak ke Ipoh. So video ni memang keluar lewat sikit sebab kita baru settle motor customer je. Okay, hari ni pun saya keluar jalan dengan MVX, keluar testing kan. Tapi MVX saya tu hari tu semalam Syami ada bawa MVX balik. Dia bawa set, dia kata ada mati-mati ke. So tak apa, bila kata ada mati-mati tu maksudnya simptom tu masih lagi ada. So kita akan prepare lah, siap-siap. Saya untuk MVX ni, saya share lah, ini video sembang je. Saya MVX ni, saya plan
saya nak prepare dua benda. Okay, dua benda. Satu, maybe starter coil kita akan tukar baru. Starter coil yang wire panjang. Okay. Dan nombor dua, saya nak beli siap-siap crankshaft standard NVX. Sebab saya buat masalah, planning saya untuk NVX tu memang nak buat standard. Saya nak buat kajian dekat bahagian clutch bell dan juga pulley saja. Saya takkan buat apa block head, saya takkan usik. Takkan ada tukar cam ke, spring wheel takkan usik. Saya nak usik pulley, roller kan. Lepas tu clutch bell, kita nak buat macam tu je. Sebab apa, saya lebih menyukai standard sekarang ni. Kalau nak buat spec-spec ni, maybe saya akan buat dekat saya punya Yamaha 125Z. Kalau untuk NVX, kita akan buat yang standard habis tapi laju. ECU pun standard, saya nak kaji, tak mahu remap apa. Itu yang saya punya plan lah. Okay, so mana kata sebabkan itu kan trip saya dah rosak. Okay, so saya agak risau sikit lah. Ikutkan saya nak, saya nanti dah settle sikit bengkel, saya nak buat kajian roller sikit lah kan. Nak tukar apa tu, tali sawat baru, belting baru. Sebab apa, saya perhati belting saya tu bukan belting dia. Dia belting dia B65 kalau saya lupa dah. B65 yang untuk standard NVX. So saya nak beli belting baru lah, ikutkan ikut plan asalnya lah. Lepas tu nak beli pulley baru. Pulley saya kan dah rosak dah calang-calang kan. So itulah plan saya yang sekarang. Okay, so makna kata saya dah risau takut trip tu dia makan lagi kan. Sebab itu kan kita dah buat trip, dah okay, betul tak? So saya dah kena bersiap siaga untuk menukar crankshaft. Kalau cerita tukar crankshaft ni maksudnya overhaul lah. Bila overhaul, kalau sekiranya nanti saya akan, nanti bila tiba masa saya nak tukar belting, saya akan buka apa bahagian pulley lah. So kalau buka-buka tu maksudnya buka-buka memang dah trip pun dah piap kan. So kita crankshaft baru lah. So saya nak prepare crankshaft. Okay, tapi bila mana kata overhaul crankshaft baru kan, saya punya planning ialah kita nak tukar crankshaft baru saja. Bearing pun kita nak tukar bearing sikit lah, bearing yang elok sikit lah kan. Tapi head block cuma buat top set saja. Dan alang-alang motor pun dah RM39,000 dan dekat RM40,000. So memang dah cun-cun untuk kita nak buat top set. Okay, tapi buat masalah saya hold lagi. Sebab apa, saya dah uruskan bengkel lagi. Okay, bengkel pun ada nanti job nak masuk. Okay, untuk buat spray apa semua kan. Itulah dia. So kena fokus yang dulu lah. Okay, untuk video, apa komen sikit, apa nak saya buat video pasal apa, MVN ke apa kan, mohon komen sikit. Okay, so by the way, Ahad ni maybe ada ride. Saya akan ride bersama apa nama, Bimo motorcycle tu kot. Saya akan ride, ada ride sikit, ride santai-santai. Tapi dengan cerita mereka naik motor besar, saya naik MVN lah. Okay, hopefully tak ada berlaku kematian-kematian motor lah. Motor saya mati-mati ke kan, lagi lah mampu ya, pisang lah, Syamik ni tolak lah. Aduh, okay. So video ride kadang akan menyusul. So penting-penting lah saya buat video ride. So far saya punya MVX memang best. Dia punya bunyi pun dah sedap. Bunyi standard, saya cukup suka. Lega. Power tu walaupun tak ada, tapi shock. Skuter dia kena macam tu, dia tak mahu bising-bising kan. Nantilah bila tiba masa kita akan bising-bising sikit lah. Itu cerita dia kan. Okay, saya pun dah lama, seminggu ni memang busy sikit lah. Seminggu ni, okay, nanti yang motor lagi satu tu pun saya nak kena hantar head to importing apa semua kan. So agak busy sikit lah. Alright, so alang-alang tu, by the way, kalau sesiapa yang nak main hantar motor, okay, saya nak buka, saya siap ni slot untuk bulan Ramadan. Okay, yang nak main hantar motor, maybe untuk spray ke ataupun top set ke, nak pasang barang apa-apa ke, so boleh main hantar motor siap-siap. Okay, so kita akan cuba settlekan motor sebelum raya. Alright, okay, saya akan settlekan semua raya lah. So siapa yang berminat boleh contact nombor yang tertera dekat skrin anda. Okay, alang kita dah promote kan. Alright, okay lah. So jomlah, saya pun rasa kita dah boleh akhir video. Video ada apa pun, tapi saya cuba juga buat video hari-hari. So apa tengok lah, memang saya agak busy sikit dekat bengkel. Tu pun dah settle, baru sempat pegang kamera untuk record video. Kalau tidak, memang tak sempat. Pisang je. Nak buat live pun rasa macam malas buat live. Kalau saya buat live boleh juga. Ada yang suruh saya buat live dekat YouTube ke, kat TikTok lah, sambil-sambil buat kerja. Tapi bila buat live, sekejap lagi kita tak dapat nak baca komen, dengan kita buat kerja kita tak syok. So sekarang ni kita layankan dulu je. Alright, okay. Okay lah, jom. Malam ni pun rasanya saya bagi Syamil rehat dulu, sebab besok saya nak ke Ipoh. Basikal ni
Besok saya nak ke Ipoh. Syami ada race. Besok pun saya buat vlog sikit-sikit lah. Alright. Lusa ada ride. Okay, busy sikit weekend ni. Okay. So Isnin start balik kerja. So siapa-siapa yang berminat nak buat spek apa, boleh kerja. Okay. Kita kira harga cun-cunnya. Ataupun kalau yang mana berminat nak main service minyak enjin, RLT apa semua, boleh main kat bengkel saya. Macam biasa, apa-apa contact nombor yang tertera dulu. Okay, contact nombor. So deal dulu. Okay, nak main berkumpul-kumpul, takut saya keluar macam ambil barang lah, saya keluar buat content ke apa kan. So boleh main bengkel. Okay, bengkel kecil-kecil saya. Okay. So apa-apa, terima kasih yang support. Terima kasih yang main hantar motor untuk buat spek, main hantar motor untuk servis, untuk pasang barang. Terima kasih banyak-banyak. Okay, semoga anda semua dimurahkan rezeki. Dan juga terima kasih banyak-banyak support perniagaan kecil-kecilan saya ni. Dulu kalau siapa masih ingat, saya jual barang je. Sekarang ni alhamdulillah dah ada bengkel. Kita buat sikit lah servis-servis. Okay. So yang mana yang buat spek tu, apa, saya tak janjikan buat motor kat saya boleh laju gila babi lah. Sebab hampa pun tahu kalau hampa nak laju, hampa boleh pergi cari pemain yang dah laju. Okay. So apa yang saya janjikan, InsyaAllah motor hampa tahan. Dan juga saya akan test sampai saya puas hati, baru saya submitkan motor tu kepada anda. Alright. Okay lah. Oh, Syami call. Oh, Syami call. Dah je lah, Syami dah call ni. Jom, apa-apa kita jumpa di studio. Alright. Assalamualaikum. Bye.